Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Cikgu Noaini binti Cik Ibrahim dari SMK Putara Mansur. Hari ini kita akan belajar, berkongsi satu tajuk transformasi iaitu tajuk daripada tingkatan 2 yang mana penekanannya hanya dah tajuk putaran. Jadi kita akan tengok bagaimana mencari pusat putaran. Kita akan tengok soalan yang pertama. Baik, di sini saya ada uh, rajah A yang mana A tidak diputarkan ke B. A tidak diputarkan kepada B. Jadi langkah pertama, kita cari, cari dahulu dua bucu yang sepadan iaitu A dan B bucu yang sepadan di mana saya telah memilih iaitu titik P pada rajah A dan imejnya pada B yang saya tandakan sebagai P. Langkah pertama, ya sambung dulu dua-dua bucu yang sepadan tersebut. Baik, dah sambung. Kemudian bentukkan ia menjadi segi empat sama. Segi empat sama iaitu sambung ini jadi butir yang kedua, seterusnya sambung lagi dan yang keempat terbentuklah suatu segi empat sama. Seterusnya sambung yang bentukkan pepenjuru ke pepenjuru, sambung pepenjuru ke pepenjuru iaitu seperti mana rajah ini. Okay, yang pertama dan yang kedua. Baik, sekarang kita dah dapat satu titik persilangan iaitu putaran ini adalah A ke B. Maka dia adalah putaran. 90 darjah lawan arah jam pada titik satu-satu. Baik, itu bagi soalan yang pertama. Soalan yang kedua, kita akan tengok semula soalan yang kedua, iaitu putaran dari A ke C. Lihat dulu dari A ke C. Putarannya, cari sama macam tadi, cari dulu bucu yang sepadan bagi objek A dan bucu yang sepadan bagi imej C. Di sini saya labelkan sebagai P di hujung itu dan saya labelkan sebagai P tanda pada C. Sama seperti teknik yang tadi, sambung dua-dua bucu, seterusnya bentukkan segi empat sama. Jadi garis kedua, garis ketiga dan garis keempat. Seterusnya, sambung dua pepenjuru seperti tadi dan satu lagi pepenjuru, maka terbentuklah titik persilangan. Titik persilangan itulah merupakan pusat putaran. Maka yang ini adalah putaran bentuknya 90 darjah arah jam pada titik lima satu bagi soalan yang ketiga, iaitu dari A diputarkan ke D. A diputarkan ke D, saya akan labelkan. A diputarkan pada D, saya akan putarkan. Jadi dia lihat di sini A dan D itu tidak sama seperti mana A ke B tadi. Yang mana bentuknya betul-betul agak terbalik. Jadi konsep ini sambung dua bucu yang sepadan juga. Seperti ini dan sambung lagi dan sambung yang ketiga ucu maka terbentuklah satu titik persilangan. Ha, nah, ini titik persilangan inilah merupakan pusat putaran. Jadi putarannya adalah 180 darjah pada titik 01. Dan soalan yang keempat, putaran dari A ke E, sila lihat A ke E, menamakan bunci yang sepadan juga saya pilih di hujung saya labelkan sebagai P dan cari bucu yang sepadan pada E iaitu di hujung bawah dan bentukkan segi empat sama seperti tadi satu garis dua garis tiga dan empat sambung juga perpenjuru macam tadi dua pasang perpenjuru titik persilangan itu merupakan pusat putaran jadi ia merupakan putaran 9 darjah arah jam pada titik 10. Di sini saya akan kongsikan satu lagi teknik mencari pusat putaran. Nah, ini teknik yang kedua, soalannya sama, A diputarkan kepada B. A diputarkan kepada B, langkah pertama lihat dahulu putarannya arahnya adalah melihat arah putaran dahulu. P di label macam tadi dan label sebagai P tanda. Arah putaran jika kita lihat betul-betul pergerakannya seperti itu iaitu lawan arah jam. Seterusnya, bentukkan huruf L sebab kalau dilihat di sini A kepada B seperti bentuk putarannya adalah 90 darjah. Jadi, jadikan huruf L seperti mana macam ni. Baik. Maka saya kirakan petak-petak itu iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, Enam petak ini saya akan bahagi kepada 2. Maka hasilnya 3. Apa yang dimaksudkan dengan 3 iaitu pergerakan 3 unit. Saya tidak boleh mula daripada P kerana P nak sampai ke 38, hanyalah 2 petak. Maka saya akan mulakan daripada P tanda, gerakkan tiga petak. Okey, kemudian saya bulatkan di situ kerana dah sampai tiga petak. Dan saya lihat antara bulat yang saya dah tandakan terbucu, terdapat satu petak sahaja. Dan saya labelkan satu petak. Maka pergerakannya satu petak ke bawah. Harus diingat, jangan naik satu ke atas kerana mesti jauh daripada arah putaran yang saya dah level ke atas tu. Jadi turun ke bawah satu petak, maka inilah merupakan pusat putaran. Maka jawapannya adalah putaran 90 darjah lawan arah jam pada titik satu-satu. Sama jawapan macam tadi, cuma ini adalah keadaan yang kedua. Bagi soalan yang kedua, dari A ke C. Dari A ke C, jika dilihat di sini juga merupakan seperti 90 darjah jadi labelkan dahulu bucu yang sepadan juga P dan P tanda. Kalau tengok di sini putarannya adalah, putarannya juga merupakan arah jam. Yang berwarna tu merupakan putaran arah jam. Jadi saya hitung petak-petak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya ini berbeza dengan soalan yang pertama tadi kerana di sini tidak perlu pergerakannya hanyalah se searah saja iaitu pergerakan kanan atau kiri. Yang tadi sama ada turun atau naik kanan atau kiri. Jadi oleh kerana tidak ada pergerakan turun atau naik, jadi saya kira 6 petak maka 6 bahagi 2. Semua jumlah petak itu harus dibahagi dengan 2. Jadi 6 bagi 2 dapat 3 maka mulakan daripada P tanda atau P prime mana-mana satu pun boleh. Tiga petak digerakkan. Baik di situ. Dan arah nak turun atau naik. Mestilah turun. Kerana naik itu lebih dekat kepada arah putaran. Jadi turun ke bawah juga tiga petak. Maka di situlah pusat putaran. Seterusnya. Lihat pada soal jadi jawapan putaran. 9 darjah arah jam pada titik 5.1. Bagi soalan yang ketiga, A kepada E. A kepada E, sama macam tadi, perhatikan betul-betul arah putaran. Dan cari dulu pusat putar, pusat bucu yang sepadan, yang mana yang sesuai. Yang ini saya pilih bucu di hujung yang saya tandakan sebagai P. Dan saya tandakan sebagai P tanda. Dan saya lihat di sini arah putarannya juga arah jab. Maka cari bentukkan dia seperti L tadi. Okey, ini dah jadi L. Seterusnya, hitung atau kira petak-petak nak sampai daripada P ke P tanda. Iaitu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 macam tadi harus bahagi dengan 2. 8 bahagi 2 hasilnya 4. Maka gerakkan 4 petak saya tidak boleh mula daripada P tanda kerana P tanda tu bucu hanya terdapat 3 petak. Jadi saya kena mulakan daripada P. Gerakkan 4 petak. Okey. Okey dah sampai di situ. Lihat di manakah bucu tadi iaitu di bawahnya iaitu hanyalah satu petak. Maka pergerakan satu petak perlu bergerak ke kanan atau kiri? Ke kiri. Kenapa tidak boleh bergerak ke kanan? Kerana ke kanan lebih dekat kepada arah putaran. Jadi saya gerakkan satu pesak juga ke kiri. Gerakkan ke kiri. Maka itulah pusat putaran. Maka jawapannya putaran. 90 darjah arah jam pada titik kosong. Itu saja saya rasa perkongsian kita bagi tajuk transformasi putaran sehingga bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.